Ampun, tuanku, kulit pisuk ampun. Patik pelalang masuk menghadap. Lalang, eh? Kemana Bapak Mika pergi? Bapak Patik pergi ke tapa, tuanku. Tapa? Jauh kah dekat? Kalau jalan kaki memang jauh, tuanku. Tetapi kalau naik kereta, sekejap ada sampai, tuanku. Pelakon kanak-kanak yang dimasukkan itu adalah Bad Latif atau nama sebenarnya Muhammad Ali bin Abdul Latif. Beliau yang dilahirkan di Changi, Singapura pada 10 Jun 1951 itu mendapat pendidikan sekolah rendah dan menengah di Tua Payoh hingga tamat GO Level dan Senior Cambridge pada tahun 1968. Bakatnya dalam bidang perfiliman ini diwarisi daripada ibunya iaitu Mariam Baharum dan juga saudaranya iaitu Saadiah. Penglibatannya dalam dunia perfilman itu adalah secara tidak sengaja, di mana pada waktu itu beliau sering pergi ke studio